bekas penjaga gol Sabah dan juga bekas penjaga gol kebangsaan. Syed Adni Syed Husin menjangkakan saingan Liga Malaysia pada musim 2020 akan lebih kompetitif dan dijangka sukar diramal. Walaupun jorak 6 kali Liga Super, JDT masih menjadi pilihan utama, namun beliau telah menamakan 3 pasukan, Kedah, Terengganu dan juga Selangor, mampu memberikan cabaran yang lebih sengit berbanding beberapa musim yang lalu. Tambah Syed Adni, penambahan ramai pemain berkualiti dalam ketiga-tiga pasukan itu menjadikan mereka lebih seimbang dalam setiap bahagian. Selain jurulatih punya pilihan pemain yang harungi saingan sepanjang musim ini, saya melihat Kedah, Terengganu dan Selangor yang dilihat melakukan persiapan yang amat rapi mendapatkan pemain-pemain yang lebih baik bagi menghadapi musim 2020. Terengganu telah ke luar negara lakukan persiapan lebih awal, sementara Kedah bagi saya bermain dengan lebih baik di pusingan kelayakan Liga Juara-Juara AFC baru-baru ini, walaupun tewas kepada klub Korea FC Seoul. Corak mereka ketika bermain nyata lebih tersusun di bawah Aidil Syahrin, dan saya fikir kualiti yang ada pada Kedah ada jelas begitu baik dengan kehadiran-kehadiran pemain-pemain baharu. Begitu juga dengan Selangor yang dihadiri beberapa pemain bintang. Secara keseluruhannya, bagi saya perkembangan yang amat positif daripada ketiga-tiga pasukan ini. Kita mahu aksi liga yang lebih kompetitif, membabitkan kesemua pasukan dalam merebut kejuaraan. Andai kata jika Johor Darul Takzim menang sekali lagi kejuaraan liga sekali lagi musim ini, saya harap ada cabaran kepada Johor Darul Takzim dan bukannya pemenang diketahui 3 ataupun 4 perlawanan sebelum liga berakhir, katanya. Sekian info dari saya, salam hormat.